Selamat datang di EduTech Lab Podcast. Hari ini kita kedatangan tamu, seorang yang sangat berpengaruh di dunia pendidikan. Tapi hari ini hari yang sangat spesial karena kita kedatangan tamu dari negeri seberang, Malaysia. Dan hari ini kita akan berbincang banyak tentang Metaverse. Saya perkenalkan, di sini kita kedatangan seorang yang sangat saya kagumi di dunia pendidikan. Boleh kita tahu namanya? Terima kasih Pak Ganesh. Nama saya adalah Profesor Wan Ahmad Jaafar. Ya, boleh panggil saya Profesor Wan Jaafar. Okay. Ya, saya berasal daripada satu negeri Perak di Malaysia, tapi sekarang saya bertugas di University Sains Malaysia di Pulau Pinang. Oke. Kapan sampai di sini? Hari apa? Hari Selasa. Selasa. Ya. Bagaimana perjalanan ke sini? Apakah melelahkan? Ada sedikit lelah yang kita panggil apabila transit di Jakarta, di mana connecting flight di antara flight ke Semarang itu selang masa itu pendek. Jadi dengan mengambil kira deklarasi kesihatan dan custom di immigration yang panjang, beratu menyebabkan saya dan kawan Dr. Chow hampir ketinggalan flight. Jadi kami berlari, berkejar dan alhamdulillah sempat mengejar flight tersebut. Wah, itu pengalaman yang sangat mengesankan ya. Oke, bicara tentang dunia pendidikan. Tadi saya menyampaikan bahwa metaverse di dalam pendidikan atau pengajaran, atau kami biasa menyampaikan pembelajaran. Saya dengar Prof. Wan Jaafar ini ahli di bidang penelitian atau riset tentang metaverse. Dari mana memulainya? Perkara metaverse ini sebenarnya adalah perkara lama ya. Cuma diberi nafas baru. Dulu metaverse ini bermula daripada satu bidang yang dipanggil sebagai AI, Artificial Intelligence. Ya. Kemudian dimulakan pula grafiknya ditingkatkan kepada AR, Augmented Reality. Kalau kita pernah ingat, dalam sekitar beberapa tahun dulu kita pernah main Pokemon Go. Pokemon Go. Itu adalah satu contoh Augmented Reality di mana kita mengejar objek yang muncul segala bentuk yang dipanggil sebagai hologram. Hologram. Perkara ini telah dipertingkatkan asalnya dari dalam bentuk games, tetapi perbincangan saya dengan rakan-rakan di dunia yang lain daripada universitas-universitas yang termaju di dunia, kita cuba mengangkat teknologi ini kepada pendidikan, khususnya dalam pengajaran dan pembelajaran di bilik darjah atau di dewan-dewan kuliah. Pokemon adalah sebuah game di mana kita memberikan sebuah desain instruksional gamification. Betul. Dan di dalam sebuah metaverse kita akan merancang virtual world virtual world Nah, bagaimana mengkoneksikan atau how to connect it? Kita ada teknologi video sebelum ini, dan kita juga ada teknologi visual, iaitu foto foto statik dan foto bergerak dipanggil sebagai animasi, dan kita juga ada video. Kesemua ini dapat membantu pelajar dalam merasa dunia lain yang dia tidak dapat rasakan. Contohnya di zaman dinosaur. Semua orang di sini tidak pernah merasa hidup di zaman dinosaur. Kita ada video filem dinosaur, tetapi itu adalah tontonan saja. Tetapi penonton tidak dapat memasuki alam dinosaur itu. Environment dinosaur itu menggunakan apa yang dipanggil sebagai immersive technology, menyebabkan seorang pelajar atau seorang pengguna user itu masuk ke alam dinosaur itu. Itu contoh yang terbaik. Tetapi contohnya di Indonesia kita ada sejarah
perang untuk mencapai kemerdekaan. Contohnya Jenderal Ahmad Yani, Diponegoro, apa semua tu. Zaman itu pelajar tidak rasa the feeling of these fighters in helping nation to get the independent. Dengan menggunakan mixed reality dalam ataupun metaverse, kita boleh mengajak pelajar merasa zaman itu, environment itu. Itulah metaverse. Luar biasa sekali. Tapi biasanya nih kami bilang bahwa metaverse itu adalah teknologi baru. Ya, betul. Dan kadang teknologi baru itu kan tidak banyak orang yang bisa menerima ya. Ya, betul. Bagaimana seorang pengajar seperti Profesor Wan Jaafar ini mau menerima teknologi baru ini? Okey, apabila sesuatu teknologi itu kita perkenalkan dari sudut seorang pendidik, kita mesti melihat dari segi 3 perspektif. Nombor 1 adalah awareness. Awareness ni maknanya kesedaran tentang adanya teknologi tersebut. Dan kita mesti berikan pelajar awareness, pendedahan what is good about this technology, what you can do, what benefit you can get by using this technology. From there timbullah istilah yang dipanggil sebagai readiness, kesediaan untuk pelajar menggunakan teknologi tersebut. Apabila dia sudah bersedia dan kita peloporkan penggunaan teknologi itu, pelajar terasa motivasi dia meningkat, dia rasa terangsang, aspired, teruja dengan teknologi itu. Maka ini timbullah satu istilah. Sebagai seorang pendidik mesti mengetahui istilah ini yang dipanggil sebagai acceptance, penerimaan. Penerimaan. Apabila penerimaan ini berlaku, maka lengkaplah awareness, kesediaan dan penerimaan tadi. Awareness, readiness dan acceptance. Jadi pendidik perlu ada ketiga-tiga ini bila berhadapan dengan pelajar. Kesulitan pendidik saat ini, bagaimana cara membangun sebuah pembelajaran dengan memanfaatkan teknologi metaverse tadi secara lebih mudah? Itu soalan yang bagus itu. Sesuatu metaverse itu memang ada kekangan ataupun kekurangannya. Bukan kekurangan di sini. Bermakna kita perlu menghadapi perkara ini untuk mewujudkan satu perkara yang baru. Pertama sekali adalah peralatan metaverse itu agak mahal, agak mahal sebab dia ada satu teknologi yang baru yang menggunakan Oculus, komputer yang berkuasa tinggi. Kemudian teknologi internet dia mesti lebih daripada 100 megabit per second, ataupun dalam bahasa sekarang kita panggil 5G. 5G. Kemudian bagaimana pula dengan pembinaan suasana yang kita nak wujudkan itu? Pembinaan itu yang dah telah dibina itu dipanggil sebagai aset. Dalam metaverse dipanggil aset. Bermakna untuk membina tersebut, jika seseorang guru itu membina, dia perlu tahu tentang apa yang dipanggil sebagai Unity sekurang-kurangnya. Komputer yang mahal, dan ini tentu mengambil masa yang panjang. Jadi bagi saya sebagai seorang satu kerajaan melalui Kementerian Pendidikan atau apa-apa Kementerian Sains dan sebagainya, perlu melihat perkara ini itu dengan menyediakan aset-aset yang boleh ada dalam pasaran untuk di-subscribe ataupun dibeli bagi digunakan oleh guru-guru. Aset-aset ini. Katakan kita nak aset zaman dinosaur. Kita nak aset zaman Perang Dunia Kedua. Zaman kemerdekaan. Dalam hutan ni berlentara misalnya. Maka inilah aset-aset ini dapat digunakan oleh guru. Dalam masa yang sama kita perlu merancang dua perkara dalam satu. Guru-guru diberi latihan untuk membina aset sendiri apabila ada kelapangan di musim cuti sekolah dan sebagainya, dan akhirnya aset itu dikumpul di satu tempat dan dapat digunakan oleh semua guru-guru yang lain. Jadi bagi saya dalam masa 3 tahun insya-Allah semua aset yang berkaitan dengan buku teks di sekolah akan dapat dibina. Perkiraan waktu dalam mengkonversi sebuah buku teks menjadi aplikasi berbasis metaverse sekitar 3 tahun ya.
Tidak begitu juga. Tidak begitu. Tidak begitu juga ya. Sebab kita ada beberapa pendekatan. Pertama sekali adalah kita boleh mula dengan teknologi AR dahulu. AR dulu. Di Malaysia contohnya saya telah mempelopori AR dalam mata pelajaran sains, fizik, kimia, biologi, sains komputer yang memerlukan melihat tentang perkara-perkara yang memerlukan animasi untuk memahamkan, contohnya pergerakan arus elektrik dalam satu wayar tersebut, bagaimana ia dapat dilihat, medan magnet misalnya, macam mana ini berlaku. Jadi ini menggunakan teknologi AR terlebih dahulu, tetapi AR ini hanyalah hologram. Tetapi apabila kita masuk ke zaman ataupun ruang itu, barulah metaverse itu berlaku. Dan ini mengambil masa sedikitlah untuk guru-guru memahami dan mencuba dan sebagainya. Keduanya adalah peralatan itu. Ya, pelajar perlu sekurang-kurangnya kerajaan merancang setiap satu rumah mesti ada satu set Oculus. Ya, satu rumah. Kami di Malaysia kita dah ada perancangan itu. Ada. Satu rumah satu Oculus. Oculus. Jadi boleh digunakan oleh anak pertama, anak kedua, anak ketiga, bapa juga boleh gunakan. Macam contohnya sekarang ni saya sedang bekerjasama dengan satu giant company daripada South Korea. Mereka, kita nak wujudkan halal hub di mana pengguna-pengguna Islam dapat membeli barangan halal dengan menggunakan metaverse teknologi, masuk ke environment halal, memilih barang-barang tersebut, dibuat bayaran di situ, order buat bayaran dan akan dipuskan barang tu ke rumah. Bagus sekali inovasi ya. Ya, inovasi. Tapi perjanjian saya dengan pihak Korea adalah mereka memberikan transfer teknologi itu ke Malaysia. Bagaimana? Sebab di dunia ini metaverse, the most champion country adalah South Korea. Wow. The most champion countries. Saya sangat tertarik ini dengan transfer teknologi. Kesulitan kami ketika saya sebagai pengajar ini mau mempelajarkan, memberikan pengajaran, bagaimana cara membangun sebuah dunia metaverse kan? Teknologinya itu belum sampai ke sini. Sesuatu perkara yang baru itu memerlukan readiness yang tinggi. Readiness yang tinggi. Jadi kita kena pihak pentadbir sekolah ataupun Kementerian Pendidikan kalau di Malaysia perlu mewujudkan seorang champion di sekolah tersebut. Yang diberikan kursus latihan, dibawa melawat ke Korea misalnya, ke Malaysia, negara-negara yang telah membangunkan metaverse, dan individu tersebut, guru yang teknologi tersebut menjadi game changer, ejen perubahan di sekolah itu. Dia menjadi resource person, pakar rujuk untuk sekolah dan untuk guru-guru lain, dan daripada situ dimantapkan dengan networking jaringan dengan sekolah lain, kepakaran-kepakaran yang ada. Saya pasti semua masalah teknikal yang kita bimbangkan itu dapat diatasi dengan sedikit masa lah, Of course, benda ini menggunakan teknologi yang tinggi ya. Unity misalnya, banyak kursus-kursus yang kita buat memanggil guru. Mereka pada permulaannya sangat rimas ya, runsing dengan kemajuan mereka, tetapi apabila mereka telah membangunkan aset tersebut, katakan sebuah lulu hawa misalnya dalam geografi, sudah jadi. Mereka ada motivasi untuk membina aset yang lain. Dan begitu juga benda ini berlaku sedikit demi sedikit sehingga kita dapat satu level acceptance yang tinggi di kalangan pendidik di seluruh sesuatu negara itu. Dari sudut pandang riset, teknologi metaverse ini apakah benar-benar bisa mengefektifkan pembelajaran? Oh yes. Kita kena ingat sesuatu pembelajaran itu yang paling berkesan sekali, yang paling rendah berkesan sekali adalah mendengar. Jika seorang dosen itu bercakap, student itu mendengar, 100% dosen beri,
pelajar itu boleh ingat 20% saja. 20% aja. Dengar dan tengok 40%. Ya. Betul? Ya, betul. Apakah yang tertinggi sekali? Hmm. Tertinggi sekali adalah dia membuat perkara tersebut. Pelajar itu membuat perkara tersebut. Dalam bahasa Inggeris dipanggil learning by doing. Learning by doing. Experiential learning. Ya. Dalam metaverse, pelajar adalah belajar melalui experiential learning. Learning by doing. Okay. Dia masuk alam itu, dia sendiri yang membuat, dia sendiri yang mencuba, dia sendiri yang select, dia yang masuk alam tu, dan ini memberikan kesan pengajaran yang sangat tinggi. Okey, saya setuju dengan Prof Jafar ini. Ya. Okay. Lalu dilihat dari pertimbangan tadi ya, materi-materi seperti apa yang bisa kita ambil supaya lebih cepat dalam meningkatkan keefektifan. Kita jangan diskriminasikan mata pelajaran ya. Okey. Saya ambil contoh dalam social science, Sejarah. Okay. history. Kita belajar tentang zaman sejarah yang dulu-dulu. Mengapa kita tidak wujudkan environment metaverse untuk zaman yang dahulu itu? Bermakna metaverse telah mengajak pelajar masuk ke zaman yang sejarah itu sedang dipelajari. Ya, contohnya. Sains dengan matematik ini memang metaverse boleh masuk dalam elektrik, fizik, kimia, perubatan, masuk dalam badan untuk melihat organ, potong sana, potong sini, operation, hati, jantung, buah pinggang dan sebagainya. So, metaverse in other word boleh cover semua mata pelajaran. Semua subjek ya, boleh. Dia tidak ada bergantung kepada tahap kreativiti seseorang pendidik itu, bagaimana dia nak menjadikan sesuatu. Tapi kita kena ingat ya, bahawa kita jangan guru jangan tergesa-gesa untuk metaversekan sesuatu topik itu. Kita cari topik yang menjadi masalah untuk pelajar memahaminya. Memahami ya. Pelajar yang kurang, yang susah sekali untuk faham benda itu, topik itulah yang kita metaversekan. Jangan nak buat semua. Ini tantangan ini. Tantangannya. Untuk perhatian Pak Ganesh ya. Ada berpuluh company di Amerika Syarikat, di Australia dan juga di United Kingdom yang telah membina aset. Membina aset dalam bidang kejuruteraan, sains, dan kita boleh tak payah develop. Kita tak payah bina aset itu. Kita cuma subscribe saja. Kita subscribe dengan bayaran yang rendah untuk 1 tahun, 1 bulan, ada semuanya. Dan kita boleh guna aset tersebut. Okey. Kita boleh guna aset tersebut. Tapi setakat ini bagi saya masih lagi mahal. Tapi saya percaya apabila banyak company yang membina aset, dengan kita sendiri yang membina aset, akhirnya benda itu akan jadi murah. Ya, saya harap juga begitu. Okey. Tadi bicara tentang application ya. Apa yang bisa digunakan secara instan untuk membangun metaverse? Okey, banyak. Kita kena nombor satu, seperti mana saya katakan tadi, kita perlu adakan peralatan yang memenuhi standard metaverse ya. Komputer, internet lain dan Oculus ya. Oculus ataupun kita pakai Vive pun boleh, tapi agak mahal sedikit ya. Dan kita perlu menguasai sedikit belajar tentang Unity ya. Kemudian jika kita ada masa dan sebagainya, kita boleh melihat tentang beberapa software lain yang mudah ya untuk membina aset. Contohnya Unreal Engine, contohnya Steam VR ya, Adobe Mixamo. Ini adalah antara software yang boleh dibeli dari pasaran ataupun setengahnya open source, dan kita boleh mencuba untuk membina aset-aset dengan mudah. Itu semua antara ni juga. Ada setengah-setengah peralatan, contohnya kalau kita beli Vive ya, yang warna hitam itu, kalau Oculus warna putih ya. Kalau ini dia bawa HTC Vive tu, dia warna hitam. Dia datang sekali dengan software.
Dan kita bina saja. Include software ya. Include software dan mudah digunakan. Okey. Tapi ini agenda Metaverse ni adalah agenda baru untuk Tuan Pak Ganesh ya. Bila saya bercakap di banyak tempat di Malaysia juga, saya mendapat tentangan. Prof Wan bolehlah di USM, banyak wang, kami di sekolah tak ada. Bukan tugas you, tugasnya ada tugas kerajaan. Saya meyakinkan kerajaan akan memberikan bajet kepada sekolah dan masa itu you guna. Okey, jadi memang pemerintah harus memberikan support yang lebih ya untuk perkembangan teknologi begitu ya. Kita kena ingat sebagai tanggungjawab pemerintah, dia pasti memastikan bahawa talent yang dilahirkan daripada sekolah itu setara dengan keperluan industri. Ya, setuju saya. Setuju pula. Ya, setuju. Kalau pelajar-pelajar kita tidak dapat ilmu Metaverse ini, andai kata dia menghabiskan 4 atau 5 tahun di universiti, menghadiri temuduga interview dengan pihak industri tanya kita perlu menjalankan operasi perusahaan ini dengan menggunakan Metaverse, pastinya pelajar kita tidak mendapat pekerjaan itu. Betul sekali. Pastinya. Dia akan, jadi apabila dia tidak dapat pekerjaan itu, dia sudah gagal dalam transformasi keluarga dia daripada kehidupan sekarang kepada kehidupan yang lebih baik. Itu tujuan pendidikan. Tujuan pendidikan adalah berkongsi kekayaan negara bagi seorang yang keluar daripada universiti itu untuk dia dapat kerja, pendapatan yang lebih, dan dia meningkatkan keluarga dia untuk meningkat jadi lebih baik. Maka negara akan dapat menikmati faedah bersama, rakyat dapat kemakmuran. Itulah pendidikan. Okey, setuju saya. Kalau dia habis 4 tahun dengan hutang pembelajar-belajar yang ni, tak dapat kerja, menganggur dan sebagainya, itu satu perkara kegagalan bagi saya dalam pendidikan sebuah negara itu. Bagi saya itu agak tergagal. Maka perlu ada inovasi-inovasi di dalam substansi material. Perlu. Ya, seperti mengikuti perkembangan teknologi salah satunya. Betul. Oke. Bicara tentang kelebihan tadi, banyak ya kelebihan dari Metaverse. Mungkin pernah ini Prof Jafar nih tahu sebenarnya Metaverse ini punya kelemahan untuk proses pembelajaran. Oh ya. Tiap-tiap satu perkara yang bagus itu sebenarnya ada kelemahan. Termasuk diri saya. Pak Ganesh juga ada kelemahan. Ya, pasti. Kita semua ada. Metaverse ini sebenarnya ada satu perkara yang baru. Secara akademianya, saya menyebut sebenarnya definisi Metaverse ini juga belum diputuskan lagi. Belum diputuskan. Betulkan lagi. Apakah sebenarnya itu Metaverse? Ada orang lain mengatakan Metaverse itu begini, ada orang lain mengatakan Metaverse begini. Itu pertama. Yang keduanya, sistem security Metaverse ini belum dimantapkan. Okey. Bermakna jika saya membuka satu, katakan saya Metaversekan bilik ini. Bilik ini. Daripada rumah saya boleh masuk, saya boleh operasikan sistem-sistem yang ada ni. Dalam masa yang sama, Pak Ganesh tidak ada kaitan dengan bilik ini. Tetapi Pak Ganesh dengan menggunakan sedikit kemahiran boleh juga masuk. Boleh masuk. Nah, bahaya itu. Dia punya security belum dimantapkan. Okey. Itu pertama. Keduanya, Metaverse ni bermakna 2 atau lebih orang boleh masuk dalam tempat yang sama. Kalau satu orang je yang boleh masuk, katakan saya masuk bilik ini, saya seorang saja. Orang lain tak dibenarkan masuk. Itu bukan Metaverse. Okey. Itu masih lagi virtual reality. Virtual reality, VR. Jika lebih daripada 2 orang, 2 atau lebih, itulah Metaverse. Itulah Metaverse. Apa beza Metaverse dengan virtual reality? User itu mesti 2 dan lebih. Atau lebih. Apabila Pak Ganesh masuk ke dalam bilik ini, saya juga masuk. Saya ingin memberikan kopi ini kepada Pak Ganesh. Dipanggil file sharing. File sharing. File sharing. Saya ada satu file. Saya bersembang dengan Pak Ganesh menggunakan Metaverse. Saya kata saya nak kongsikan satu file, Word file. Itu belum boleh lagi dalam Metaverse. Itu ya kelemahannya ya. Pasti ada, selain kelebihan tapi ada kelemahan. Pakar-pakar sains sedang membina itu tersebut. Sedang mengatasi masalah. Membina itu dalam bahasa itu merancang ya. Merancang. Sedang memikirkan macam mana untuk mengatasi masalah tersebut. Pernah satu ketika saya masuk dalam satu dunia Metaverse. Saya terketuk pintu sebelah. Masuk di sana. Apa itu? Tentang apa itu? Kenduri perkahwinan.
Wah. Saya tidak dijemput, Nah, tapi saya boleh masuk. Begitu mudah sekali metaverse ni kita masuk okay. kepada akaun orang lain. Itu Okay. tak ada. Itu belum saya tak jumpa lagi sehingga sebelum saya dekat Indonesia ni saya berhubungi kawan saya di South Korea. Di Korea pun belum selesai lagi masalah itu. Ternyata sama ya, masalahnya sama di South Korea juga. Ya. Okay. Dia kata mereka mencuba by end of this year kedua-dua masalah tadi akan selesai. Akan selesai, janji mereka. Janji. Okay. Dan mereka bekerjasama dengan kita juga. Mereka pun tanya what you have been doing in Malaysia in order to resolve the issue. Okay. Ya. Saya juga berharap bisa terjadi transfer knowledge nih, transfer teknologi juga dari Malaysia ke Indonesia. InsyaAllah. Okay. Nanti datang ke USM saya akan tunjukkan. Saya akan demo. Okay. Kita di Malaysia oleh kerana USM ini adalah research university, kita mempunyai otonomi untuk membeli peralatan-peralatan sendiri. Okay. Ya, saya cari wang dan kita ada lab 18 komputer PC high end dengan internet yang tinggi, semua sedang proses. Hingga hari ini pun ada kursus-kursus yang sedang dibuat. Semalam hari ini sedang dibuat kursus-kursus tentang pembangunan aset for metaverse. bersama metaverse. Okay. Banyak sekarang aset sedang dibina. Okay. Saya jangka dalam hujung tahun ini sekurang-kurangnya separuh daripada buku teks sekolah akan di metaverse. Akan di metaverse kan, luar biasa. Ya, InsyaAllah. Jadi kebijakan pemerintah tadi setiap rumah harus punya one Oculus, one host ya. Ya. Jadi itu sangat bermakna sekali bagi perkembangan perkembangan inovasi. Ya. Saya bercakap dengan pemerintah di Malaysia. Apa kata kita jadikan Oculus itu adalah barangan percuma. Ya. Contohnya Pak Ganesh beli kereta. Beli kereta ini percuma 2 Oculus. Daripada kita memberi percuma perkara-perkara lain, ya, betul. kita hadiahkan Oculus. Okey, saya tak mau Oculus, saya sudah ada. Baru beri hadiah lain tadi. okey. Utamakan Oculus dulu supaya setiap rumah mempunyai satu Oculus. Satu Oculus. Okey. Sekurang-kurangnya. Ya. Okay. Jadi saya juga sedang berfikir dengan kawan-kawan di profesor di universiti lain untuk meyakinkan kerajaan supaya membuat dasar tentang metaverse ini supaya agenda satu rumah satu Oculus itu dapat dilaksanakan secepat yang mungkin. Okey, luar biasa sekali. Cubalah. Okey. Setelah kita bicara banyak hal ini, kami perlu closing statement from Profesor Wan Jaafar about metaverse. Bagaimana sebuah metaverse ini di mata seorang Profesor Wan Jaafar? Okay. Terima kasih Pak Ganesh atas soalan itu ya. Saya nak beritahu kepada semua pendidik di Indonesia bahawa apabila kita mengajar, kita juga menghadapi masalah tentang pelajar kita. Semua pendidik akan menghadapi masalah pertama sekali adalah engagement. Keterlibatan pelajar kita dalam pengajaran kita. Ya, betul sekali. Dia berada di depan kita, tetapi adakah fikiran dia fokus kepada kita? Banyak kasus terjadi itu. Yes. Sebab itu kita akan dapat keputusan peperiksaan yang mengecewakan kadang-kadang. Ya. Sebab tak semestinya seorang pelajar itu betul-betul engage dengan kita. Ya, ya. betul. Apabila kita meletakkan Oculus di kepala dia, engagement itu adalah 100%. 100% kata kami ya. Dia tidak boleh lari daripada itu. Okey. Jadi masalah engagement tadi selesai. Ya, selesai. Okay. Dia ni ya. Kedua sekali adalah tentang universal. Universal ni bermakna pendidikan di Indonesia, pendidikan di Malaysia, di United Kingdom, di Australia sama. Sebab kita menggunakan aset yang sama. Okey. Aset yang sama. Okey. Bermakna pada masa 5 tahun akan datang, pelajar yang kita lahirkan sama standard dengan negara maju di merata dunia, juga di kampung dan sebagainya. Wah. Ini dalam istilah demokrasi pendidikan, education demokrasi selesai.
Luar biasa sekali pemikiran. Ya, jadi itu antara perkara-perkara yang apa namanya yang perlu kita tengokkan ya. Ya, perlu Kemudian, kita perhatikan. Saya dengan Pak Ganesh mempunyai latar belakang keluarga yang berbeza. Ya. Keluarga saya adalah petani, Ya. sawah. Pak Ganesh mungkin anak seorang guru ke apa ke ya. Kawan-kawan mungkin. Ya. Pendidikan, separuh pendidikan kita adalah bergantung kepada prior knowledge dia. Okey. Seorang pelajar masuk dalam kelas mengajar tentang air terjun di Niagara di Canada. Ya. Air terjun yang tertinggi tercantik di Canada. Saya pernah mengajar di sekolah asrama penuh. Asrama penuh ni boarding school. Oh, boarding school. Anak orang kaya-kaya. Okey. Dalam buku teks ada Niagara Fall. Ya. Cerita tentang air terjun yang cantik di ini. Saya ceritakan kepada pelajar, ini adalah air terjun Niagara, air terjun tercantik. Dia boleh angkat tangan, cikgu salah. Kenapa salah? Sebab saya pernah hadir di situ. Sebab mereka anak orang kaya. Ya. Ini adalah isu pelbagai prior knowledge. Sebab itu orang Melayu kata jauh berjalan, luas pandangan. Sebab apa? Nak meningkatkan prior knowledge itu. Tapi orang Melayu tak tahulah perkataan prior knowledge itu. Ya. Tapi dengan Metaverse, kita boleh pergi lebih jauh daripada itu. Prior knowledge pelajar itu boleh ditingkatkan. Kita tak perlu lagi sewa bas, rombongan untuk melihat sesuatu yang jauh. Dengan menggunakan Metaverse, tengok. Masuk dalam dunia itu. Jadi isu prior knowledge yang berbeza jauh di antara pelajar miskin dengan pelajar kaya itu kita dapat kurangkan. Okey. Itu salah satu dari kelebihan Metaverse. Okey, terima kasih sekali Profesor Wan Jaafar atas kehadiran di EduTech Lab Podcast. Kami harap kita bisa ketemu lagi, InsyaAllah, membicarakan banyak hal tentang Metaverse dan perkembangan di dunia pendidikan. Ya, dan tadi saya sangat tertarik sekali dengan democratic education. Ya, itu sangat memberikan kami inspirasi untuk membangun sebuah aset-aset yang berhubungan dengan pembelajaran yang setara tadi. Setara, ya. Oke, baik. Dan terima kasih para pemirsa EduTech Lab Podcast. Sekian bincang-bincang kalau kata orang Malaysia nih, bincang-bincang kami dan sekian pembicaraan kami. Sampai ketemu di podcast berikutnya. Bye.